Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Daikal daripada blog ukicara.org. Okey, kali ini saya nak kongsikan cara macam mana kita nak upload gambar ke Instagram terus daripada PC. So, tutorialnya ringkas ya dan saya harap ia mudah difahami lah. Okey, mula-mula anda pergi ke instagram.com. Okey, tapi anda jangan log in dulu. Lepas tu anda tekan right click sebab sekarang saya menggunakan Chrome. Anda pergi ke inspect. Okey, dia akan kecil lah. Dia mungkin jadi macam ni, jadi macam ni atau ni. So ikutlah pada macam mana anda nak berbesar, tapi jangan full. Agak-agak macam size ataupun screen tablet ataupun phone anda. Lepas tu anda log in. So bila anda log in dengan cara ni, secara automatik bawah ni akan ada tab-tab seperti mana anda di anda punya phone ataupun smartphone. Anda boleh tambah ataupun anda boleh upload, anda boleh like, anda boleh tengok apa yang anda like dan juga profil anda. So kalau dah macam ni, anda terus tekan upload lah. So boleh pilih apa yang anda nak upload. So kita buat contoh gambar ya, nah. So katalah gambar ni. So anda boleh edit. Kalau nak edit. Tapi ini macam tak keluar kan. Okay, tak apa. So kita boleh drag. So filter. So boleh, anda boleh pilih. So anda boleh ni rotate. So macam biasalah, macam kita dekat smartphone ataupun tablet. So tekan next. So caption. So tekan caption macam biasa. Untuk ni test PC upload. Tu number 2. Dua. Okay. So share. Okay, so dia akan keluar dekat saya punya gambar kat profil lah. So anda boleh tengok sini kat profil saya. So ada gambar ni lah. Okay, jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Sekarang ni saya cuma ada 482 untuk saya punya account di Instagram. Okay, jika anda rasa tutorial ni bermanfaat, anda boleh like dan juga share video ni dan subscribe channel saya dan follow Instagram saya. Okey, kalau ada apa-apa soalan, nyatakan di ruangan komen dan jangan lupa untuk subscribe channel saya, pergi ke blog saya di wikicara.org. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.